Sebagai persiapan menghadapi Liga Malaysia musim depan, skuad Hijau Kuning menawarkan jawatan penolong jurulatih kepada Ramon Marcote. Tawaran dibuat bagi memastikan jurulatih asal Sepanyol itu kekal dengan pasukan Kedah. Ramon Marcote sebelum ini merupakan jurulatih kecergasan skuad Kedah. Tawaran tersebut sudah pun dimaklumkan kepada Marcote yang kini sedang bercuti bersama keluarganya di Sepanyol. Dalam negeri Kedah, kita masih lagi ketua jurulatih kita, saudara Tan Chin Ho, dan Ramon masih lagi berfikir untuk sama ada untuk kekal dengan Kedah sebagai kita offer kepada Ramon sebagai penolong jurulatih Kedah untuk sesi 2016. Cuma bergantung kepada Ramon sama ada beliau bersetuju, kerana selepas pada game final, beliau rehat dan balik ke Spain, ke Sepanyol untuk berehat. Kemudian mungkin kalau ada kata-kata positif daripada beliau, beliau akan sambung bersama-sama dengan Kedah. Tunggu keputusan daripada Ramon. Kehebatan Marcote dalam mengatur strategi permainan mula terserlah ketika mengambil alih tugas ketua jurulatih Kedah, Tan Cheng Ho. Sepanjang ketiadaan Tan Cheng Ho, beliau telah mengemudi pasukan dengan begitu cemerlang dan percaturannya nyata membuahkan hasil apabila berjaya membawa Kedah ke mara ke final Piala Malaysia musim ini. Kedah juga telah mengikat penyerang import dari Brazil, Carlos Eduardo de Souza Floresta, untuk mantapkan pasukan. Pemain yang pernah beraksi bersama skuad bawah 20 tahun Brazil itu dijangka tiba di Alustar pada 15 Januari ini. Selain itu, 5 pemain Harimau Muda B termasuk penjaga gol Muhammad Farhan Abu Bakar juga bakal menyarung jersey halang merah musim depan.